Pengurusan Projek Sungai Nadi Kehidupan ROL, Pengurusan Program Pemerkasaan Jaringan dan Infrastruktur Telekomunikasi Jalur Lebar, antara isu signifikan dibangkitkan dalam LKAN 2024. Selain pengurusan projek dan program di bawah wilayah ekonomi Pantai Timur, ECER. Jabatan Audit Negara berpendapat projek ROL tidak akan berjaya disiapkan tahun ini. Ini memandangkan sehingga Julai 2023, 12 projek masih dalam peringkat pra-pelaksanaan, 8 projek dalam pelaksanaan dan 2 projek kontraktor penyiap belum dilantik setelah ditamatkan kontrak. Berhubung pengurusan program pemerkasaan jaringan dan infrastruktur telekomunikasi jalur lebar, laporan itu memaklumkan matlamat untuk memperluas liputan dan ketersambungan internet berkelajuan tinggi di kawasan luar bandar menerusi peruntukan kewangan kerajaan belum tercapai sepenuhnya. 28 daripada 87 jajaran jalur lebar di Sabah dan Semenanjung bernilai 53.60 juta ringgit tidak dilanggan dan tidak digunakan dari tempoh penyiapan pada 2013 dan 2017. Mengenai pengurusan projek dan program di bawah ECER, 37 daripada 43 plot perindustrian tidak diisi dengan pelabur bagi projek Taman Perikanan Bersepadu Tok Bali, TBIFP, projek Taman Industri Kuantan Malaysia China, MCKIP3 dan projek Taman Propolima Kertih, KBP Fasa 1 hingga 3.